Woi Chow, naming kau kau boleh ni? Salina. Salina, bila lain kau kau jaya kami. Nai di? Ingelei. Ingelei, bila kena thuli boleh ni? Ipi na thuli bro. Imana kau thun mana tu ya? Bila kau sanjana nai di? Kakak na thuli bro. Bila imana kau thul dia kami. Nak kau kelas ke atam lebay ni? One tam lebro. Nang di? Three. Hi. Three tam lebro, wallah. Cawu di zaman ni, kami tahu ribzi, wallah. Kenapa hanggi ni? Mana hal? Ijem lo. Hi. Oh, parah parah parah. Ado, nai miri sahe na hari bro. Salina. Salina, hi. Salina nang koko parah bro. Pa, amta hai doro sa. Hai doro. Ko. Go, oh, 1, 2, 3, para bro. Para ya? Ayo di banana tapi 100 rupiah. Oh, banana tapi 100 rupiah para bro. Masih, apa itu rosa? 7 banando ado hanya jeung khang bra phajan phajan aw na karam ba school la tam le bai na sapur mena high school la tam le bro nang di nang suro oza kai english oza kana na oi english oza madam chandana madam chandana ha makarai gi no aw aw nang di lucky pur gi oh na gi sucak mane ko nai oza sucak mane ko Nanti mahu lagi na bukan? Macam mana mahu lagi English? Oh, jangan mahu lagi macam betul na mahu lagi English tak libro. Oh, is yang. Madam Oh, hoi. Kenapa di sekolah dana? Satria kau mahu lagi noi lagi noi kelas ta? Satria, high school di dana aku lagi dah satria ni teratur. Oh, class 3 lagi. Oh, tu yang mahu lagi na? Mahu lagi na. Twenty-four lah, yang lain kelas jam ramai. Aku lagi nak buat 26. Oh, hoi. Tapi sekolah dah cak pun jadi kuah. Kaya yang tuong ni. Edu, madu lagi pulau, lagi swabir, cina. Aku lagi dah cak ke swabir lah. Oh, hujuk ti, kari. Tangjan ni pulau tu. Tangjan ni pulau tu, how bro pulau tu, how ye, ni bro. Dua kena di. Yerum thong mudi kamdawi. How bro? Mahi na jam ni. Oh, hoi. Kita ni yeru tak khaytan hai. Oh, hoi. Yerum mahi jam libdo, mi jam tau rumni. Kang labra. Hujik ti school cuti piri natro. Tang ke ap? Pura mem pirak pura. Bahagadau niko. Ado kena di. Cuti nimin kya ni pirai ba? 31. Dead one dekado bro. Allah, lain kira gaya kami. Pare. Nai, imagi, bapagi, maming hai biramu sa.
Sukia Begum, Lahijuddin Ahmad. Oh, Ipagi Ming na Lahijuddin. Oh, pare pare pare. Naming di? Ipagi Ming? Jaul. Jaul. Hak. Imagi na? Salina Begum. Salina Begum. Pare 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 pare. Okay, like pasena pagadam niko.